Lawan-lawan. Okey, assalamualaikum dan selamat sejahtera geng. Jumpa lagi kita di Amirul Ali Channel. Okey geng, pagi ni macam biasa kita nak main mengelau lagi. Bulan-bulan puasa ni tak nak buat apa, kita layan hobi lah. Lagipun budak-budak pun sekolah pagi. Aku ingat nak kemas rumah ni. Kemas-kemas laman pun. Tapi tengok cuaca pagi ni bah berkabus kan, dia jadi mendung. Masa sesuai kita nak mengelau kan sebab tak panas. Okey, jom kita nak pergi ke spot tasik. Sebelum ni aku main spot ni dia ayat penuh. Ni ayat dia dah surut dah. Kita try dulu lah tengok macam mana. Nak ada hasil ke tak. Semoga ada manis-manisnya. Alright, let's go. Okay, jom kita menuju ke spot kita hari ni. Spot tasik. Ni set aku kena. Rail Falcon. Dengan road Suntec Capricorn. Dan umpan kita pakai rugby mini ASP warna pink. Let's go. Sudah. Surut tasik pun. Tengok first cast kat tasik. First cast of the day. Bismillahirrahmanirrahim. Kangkung tiba lah. Kena kan? Oh. Strike. First cast strike. Allah. Sangkut mulut dah. Dua kali dia ambil. Alhamdulillah first cast gang. Lantasi. Awal dia ambil tak kena. Tu dia ambil kali. Alhamdulillah rezeki. First cast saya okey. Rezeki gang. Alhamdulillah dia mau makan. Eh, jom try. Fuskah balah tu. Oh, ada ikan ni. Bismillahirrahmanirrahim. Wih, oh. Allah, tak kena. Tak kena. Ambil tak kena apa. Bismillahirrahmanirrahim. Oh. Strike. Allah. Lucut. Melompat ikan. Bawa try. Oh, balah. Strike. Yeay, ikan kedua. Curut saja. Alhamdulillah. Oh, kelak. Curut lagi. Lawa kala dah.
Mantap. Jom teruskan. Bismillah. Oh. Kena. Sangkut, eng. Alamak. Okey, kelak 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 kelak. Oh, sangkut ih. Oh. Sangkut lagi. 3 kali sangkut. 3 kali sangkut. Oh. Alhamdulillah. Sekok lagi. Kuih. Tiga kali sangkut. Kayu banyak. Alhamdulillah ada juga. Ikan ketiga. Mantap. Okey. Kita tapau dulu. Nak tengok hasil lagi. Alhamdulillah. Allah, serabut nak. Bismillah. Oh. Allah. Tak letak lah. Tak letak lah, geng. Sayang. Kita try. Dia ada kan ni. Tak ada sap-sap ni. Oh. Strike. Makan tempat sama. Alhamdulillah. Sekok lagi. Makan tempat sama 2 kali. 1 kali tak kenal. Kan keempat. Mantap. Melawan, melawan. Uish, ada saiz. Besar, ada saiz. Alhamdulillah, ada saiz ni. Layan, geng. Alhamdulillah, ni ada saiz. Mantap. Kena tipis tu. Uish, semut katai, semut katai. Lari dulu. Dia. Semua letai pula. Okey, geng. Sekok lagi. Nisai okey. Alhamdulillah. Rezeki. Ikan kelima. Mantap. Tepat tu. Oh. Ui. Ada ramak. Ui. Alah. Lucu besar tu. Sayang geng. Kayu banyak lah depan tu. Aduh. Ui. Sayang. Tak dekat lah. Dia tahan sehat tu. Bismillahirrahmanirrahim. Kayu banyak sebab ni. Pum. Lepaslah celah kayu. Pacat. Pacat. Tak ada rezeki. Bismillahirrahmanirrahim. No.
strike. Oh lah, sangkut kayu. Wah, oh, kurang agak. Mesti sangkut kayu. Ada lagi ya? Ada lagi kayu. Kayu banyak kan? Aduh, sangkut lah. Oh, pelak. Yes, dapat. Hak tadi lucu. Hak kecil. Hak tadi besar. Sangkut kayu tu. Apa pun, alhamdulillah. Ni rezeki kita. Tadi rezeki dia. Kan keenam. Mantap. Walaupun kecil. Wayang ni saya. Oh. Oh, Allah. Lekat. Lekat lah wayang ni saya. Makan-makan lah ni. Tidak ada rezeki. Oh, tak kena. Ush, tak kena. Tadi tadi. Sudah panas. Jom. Kita spot je. Panas. Ada juga. Wih, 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 kau. Wih, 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 kawan, kawan. Kau nampak ni? Tak makan umpai kan ni? Tuduh, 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 tuduh. Ya, ya kering dia pukul korek. Tuduh tu. Kek sepi bah. Sang lo. Okey lah yang aku dah balik dah. Ini dia hasil. Jom kita tengok. Mochi. Chi. Okey. Alhamdulillah geng, ni strike untuk hari ni. 6 ekor. Yang lucu aku tak tahu. Seekor ni okey boleh tahan. Nak kecil dia aku ingat lepas tepi rumah ni. Jom kita pergi lepas hak kecil. Aku kecil dah ringan. 2 ekor kecil. Kecil ni terlepas dulu. Nak dia membesak dulu. Ni pun tak kena mata apa. Jeraan tak serius dah boleh lepas. Bye bye. Thank you. Alright. Okay. Yang lebih tu aku nak bersiang. Petang ni mungkin kita akan masak untuk berbuka. Terbaik. Let's try lah ni. Mantap. Many hours later.
itu siap lah kita punya kuah ayam pacik kita, ayam pacik, ikan pacik kita. Okey, tak tahu rasa apa. Sebab tak ada nak rasa. Okey, mantap. Okey, yang kita tengah pelekat api nak bakar ikan kita. Dia ada gonggong lah ni, geng. Ikan tu ada tu. Pacak dah gila. Berapi. Okey, yang kita punya ikan bakar dah nak masak dah. Satu kali tengok. Bismillahirrahmanirrahim. Oh dah. Jadi. Mantap. Kita tunggu sikit eh. Nak pergi masak. Okey kan, alhamdulillah dah settle tu. Saya nak makan, saya bawa kita tuang dah punya kuah ni. Okey. Terbaik, paru. Okey, ambil salah satu. Hu. Emosi. Imah tak ada tudung eh. Mak rumah, rumah dekat. Rumah balik oi. Ini pun oi. Oh. Macam. Tu akhirnya. Ada tapi besar. Bagi seorang sikit lah, sekok lah bagang. Jalur, dia masuk. Okay geng, kita dah nak buka puasa. Dah ni dah 7.25 ni dah. Ni dah ikan Wan pakcik. Ni ada gulai kawan. Masih mengelau ni. Ada ikan kering. Ayak-ayak, cucuk-cucuk. Buah-buah. Tom yam pada. Pekga pada. Pekga apa ni? Pekga pisang. Nampak? Okey. Dan toyu. Okey, saya kita makan. Mantap. Selamat berbuka. Komen pun. Ini ukir. Tuh aku kena cukup. Sayang, jom kita makan itu. Ikan kita. Tau. Masa apa tau? Makacik. Buat kalau tujuh.